Hai, jumpa lagi Masak Apa Kita. Kali ni saya nak buat nasi goreng hitam ya. Nasi goreng kicap. Okey, nasi untuk dua portion untuk dua orang. Okey, kicap satu sudu, kicap pekat ya, satu sudu besar. Sos cili satu sudu besar. Sos tiram satu sudu besar. Cili padi 5 biji. Garam, gula, lada putih dan perasa. Secukup rasa. Bawang setengah biji. Bawang putih 3 ulas. Okey, kicap sotong satu sudu besar. Udang dan ayam. Okey, bawang putih, bawang kita tumbuk . Bawang putih dengan bawang kita dah tumbuk, cili pun tumbuk sikit. Okey. Kita tumis. Kita masuk ayam dulu. Okay, kita masuk bawang dengan bawang, kita masuk bawang dengan cili padi. Okey, biarkan bawang putih dengan bawang tu garing sekejap. Kita letak cili sos. Kita letak sos tiram. Kita letak kicap sotong. Kita letak kicap pekat. Kicap pekat ni kalau dia tak hitam, kita boleh tambah. Kita letak garam, gula, serbu, lada putih dengan perasa. Kita kacang. Kita letak udang. Okey. Biarkan sekejap. Masuk nasi. Ni kita letak sayur. Okey, biarkan sekejap. Dah nak masak. Okey, dah masak. Jom kita plating. Kita plating. Thank you.
Okey. Timun dan cili jeruk. Okey. Sama mencuba nasi goreng kicap, nasi goreng hitam daripada masak api kita hashtag mak. Jangan lupa subscribe, like dan share. Sebarang komen sila komen di bawah. Dah, jumpa lagi dalam resipi. Kat luar hujan. Assalamualaikum.